5,977 individu ditahan polis kontinjen Kuala Lumpur bagi kesalahan jenayah narkotik untuk 3 bulan pertama tahun ini. Jumlah itu meningkat berbanding 3,576 orang bagi tempoh sama tahun lepas. Jabatan Setan Jenayah Narkotik telah merampas pelbagai dadah sepanjang tempoh Januari hingga Mac 2024 dengan jumlah RM 10.1 juta berbanding tahun 2023 bagi tempoh yang sama sebanyak RM 39.7 juta. Bagi jenayah komersial pula, 180 orang berjaya ditahan membabitkan kegiatan penipuan dalam talian dengan 16 kertas siasatan dibuka. Beliau bercakap kepada media selepas perhimpunan bulanan Ketua Polis Kuala Lumpur di Ibu Negara.